KPM. Sayang, abang dah sampai dah kedai makan ni. Nak bungkus apa? Apa-apa je. Ah ha, okey okey. Ah ha, abang order dulu eh. Okey, Assalamualaikum. Love you. Ah. Ha, mana waiter ni? Oi, oh, menu dah ada. Tom Yam Seafood. Kita nak order apa ni kawan-kawan? Ada empat orang makan, enam orang makan, sepuluh orang makan. Okey, kita ambil sepuluh orang makan lah. Ha, kita boleh kongsi rezeki sama-sama kan? Okey, mana dia? Hai, tak ada pula. Nak makan apa? Ha? Nasi goreng paprit dah habis. <laughs> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Wazir ibadi anda sedang menyaksikan sukses SPM 2021. Apa khabar semua sihat? Alhamdulillah baik hari ini. Kita tahu kan uh, tahun baru salam al-hijrah kepada seluruh umat Islam supaya tahun baru ini kita sentiasa menjadi orang yang terbaik, sentiasa improvekan diri kita dan juga selamat di dunia dan juga di akhirat insya-Allah. Amin. Okey, kepada murid-murid yang mengambil subjek ha ah, mesti dah tahu kan kalau kita, uh, Akmal ada sebutkan tadi nak bungkus makanan, mesti ada kena, -kena dengan makanan. Ah ha, memang betul tekaan murid-murid semua. Subjek hari ini kita nak belajarlah catering dan juga penyajian. Tapi masalahnya sekarang ini siapakah guru yang akan mengajar kita semua pada petang ini? Ah ha, kalau nak tahu siapakah guru ini, aku nak bagi hint sikitlah. Beliau ini cukup hebat apabila mengajar dan mempunyai pengalaman sebanyak 7 tahun. Nak tahu siapa? Jom kita tengok profil guru hari ini. Mana waiter ni? Ha, ah, tak. Baik, itu dia Cikgu Ainur yang akan mengajar kita bagi mata pelajaran, catering dan penyajian. Assalamualaikum Cikgu. Waalaikumsalam Warahmatullahi ha? Wabarakatuh. Eh. Macam familiar lah muka cikgu <laughs> Okey, ini dia cikgu yang saya masukkan tadi Mempunyai pengalaman sebanyak 7 tahun Dan juga mengajar di sekolah mana tu cikgu? SMK Perempuan Air Panas di Setapak Kuala Lumpur Terbaiklah Itu dia cikgu Ainur kita Baik kita sudah pun bersama dengan guru kita pada petang ini Dan juga kita nak tahu siapakah pelajar-pelajar Yang akan bersama dengan kita pada petang ini Cikgu tahu siapa cikgu? Oh tahu Tapi mungkin kita boleh kenalkan untuk Akmal lah Ya tahu. <laughs> mari kita perkenalkan <laughs> pelajar-pelajar uh, kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Selamat petang semua. Ini dia. Ah, tada. Ha, di sini dan di sini juga ada. Sihat semua? Ah, on mic, on mic. Ha. Sihat. Alhamdulillah. Man. Alhamdulillah. Okey, boleh tak perkenalkan diri masing-masing, bagi tahu nama anda dan juga cita-cita anda. Kita mulakan yang pakai ha, headphone tu, ha, yang pakai baju belang-belang tu. Siapa nama dia? Sihat. Okey, oh, nama dia sihat? Alamat. Okey. Silakan. Assalamualaikum. Uh, saya Nuliana uh, dari sekolah SMK Pompa Air Panas Tapak Kuala Lumpur. Mm -hmm. cerita Cita menjadi cikgu. Cikgu. Okey, manis orangnya cikgu. Ha, ini seterusnya. Yengi, betul ke namanya? Ya. Ah. Nama saya Lu Yengi dari SMK Pompa Air Panas Kuala Lumpur. Cita-cita saya jadi chef. Jadi chef, wah terbaiklah. Nanti satu hari nanti boleh buka kedai makan dengan cikgu. Uh, ha, yang ha. antara pelajar yang rajin dalam uh, kelas masakan. Terbaiklah uh. Hmm. Yang Yi. Okey, seterusnya Nicole. Uh, nama saya Nicole Yang Sami uh -huh. dari sekolah SMK Brokman Albanas. Cita-cita uh, ha. ialah uh, menjadi chef. Terbaik, jadi chef juga. Ah, uh, Okey, seterusnya Darshi ni. Betulkah? Betul ke? Betul. Okey, silakan. Dan saya okay, dan sini anak perempuan Murugan dari SMK Perempuan Air Panas. Cita-cita mm -hmm. saya menjadi guru. Menjadi guru terbaik dari sini. Okey, seterusnya Amanina. Nama saya Mayna Atira. Uh -huh. Saya dari, dari saya dari SMK Pompai Panas Lumpur Tapak. Cita-cita uh -huh. saya menjadi chef. Jadi chef juga eee. terbaik itu dia Amina kita. Dan terakhir sekali siapa nama pelajar tu? Ah uh. Nama saya Alia Nadira binti Dia ...dari Sekolah SMK Perempuan Yang Panas, Tapak, Kuala Lumpur. Cita-cita saya jadi guru. Jadi guru. Itu dia. Alia nama dia, cikgu. Hmm, Okey, baik. Cikgu Ainul, kalau saya perasan tadi... kan ...rata-rata murid-murid yang mengambil subjek ini... ...semuanya ingin menjadi seorang chef, cikgu. Hmm. Ha, dan saya pasti nak tahu juga... Kan, ...apa menariknya mengenai subjek catering dan penyajian ni cikgu... ...secara ringkas. Okey, yang menariknya ialah... Aa, murid-murid diberi uh, peluang mm -hmm. untuk men uh, meneroka ataupun ada masanya mereka diberi kebebasan untuk mereka cipta resipi sendiri. Mm ha -hmm. uh, okay. jadi itu yang uh, saya rasa yang menarik nilah dan juga pengetahuan dari segi masakan dan sebagainya. Itu um. dia yang menariknya mengenai mata pelajaran catering dan penyajian. Tapi sebelum itu apa-apa pun ingat ha kita belum menang lagi jadi kawan-kawan sila patuhi segala SOP sentiasa cuci tangan dengan kerap sentiasa sentiasa memakai pelitup muka dan juga menjaga jarak 1 meter dan juga cikgu Ainul saya nak minta cikgu untuk kita datang ke sini untuk kita lakukan sanitasi boleh cikgu boleh. silakan okey ha ada gel pembasmi kuman di atas meja ini kita boleh gunakan sama-sama cikgu. InsyaAllah kita doakan Malaysia akan bebas daripada wabak COVID-19 satu hari nanti. Amin. Okey, baik. Kita pun dah tahu gurunya siapa, pelajar-pelajar yang siapa dan juga subjek yang kita nak belajar untuk petang ini. Tapi apa-apa pun kita berhenti rehat dulu. Selepas ini kita akan mulakan kita punya pembelajaran dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM Baik, Alhamdulillah masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri Baik, dan sebelum kita nak mulakan kita punya sesi pembelajaran pada petang ini Saya nak bertanya kepada murid-murid daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Air Panas Sekolah Lumpur Pandangan mereka mengenai subjek bagi saya maksud saya mengenai mata pelajaran ha catering dan juga penyajian ini. Ini ha Alia. Alia, assalamualaikum. Uh, Waalaikumsalam uh, uh, Kenapa takut takut tu? <laughs> saya tak makan <mengenai> orang di. <laughs> ini Abang Akmal nak tanya pandangan awak mengenai mata pelajaran catering dan penyajian Silakan Haa, uh, uh, bagi saya topik ni memberi saya lebih uh, banyak info uh, bila nak merancang menu masa hmm. kelas amali atau kat rumah. Ah, itu dia sahaja. Okey, secara ringkas cikgu ya. Eh? Hmm. <laughs> Baik. Ya, uh, seterusnya daripada adik kita, Yenggi, Apa pandangan awak mengenai mata pelajaran ini, Yenggi? Uh. Uh, saya pilih subjek catering dan majangan kerana saya suka masak. Uh -huh. hmm, boleh mengenalkan jenis menu ke kedai makan. Terbaik Yengi. Okey, seterusnya Adik Darshini, kenapa awak memilih mata pelajaran ini? Uh, boleh mengenal pasti sajian yang bersesuaian uh -huh. untuk setiap jenis sajian yang dapat saya, saya sediakan di rumah. Ah, itu dia. Terima kasih murid-murid kita yang telah memberikan pandangan mereka mengenai mata pelajaran ini. Cikgu Ainur, ya. mungkin saya boleh bertanya satu soalan kepada Cikgu Ainur sebelum kita mulakan kita punya pembelajaran ini kan. Mata pelajaran ini memang hanya boleh diambil untuk pelajar-pelajar yang perempuan sahaja ke atau pelajar-pelajar lelaki pun boleh turut serta juga oh mengambil tak. mata pelajaran ini? Oh tak, kebetulan je kerana sekolah saya itu mm -hmm. uh, semuanya pelajar perempuan. Betul. Jadi kalau di sekolah campuran tu uh, mm -hmm. pelajar lelaki pun boleh ambil juga. Kerana ah. kadang-kadang pelajar lelaki ni dia lebih kreatif daripada pelajar perempuan. Okey. Ah. Baik. Ah uh, jadi memang boleh ambil juga lah kan bagi pelajar-pelajar uh, lelaki untuk mengambil mata pelajaran ini. Okey. Baik, jadi tanpa membuang masa lagi ayo kita mulakan kita punya kelas kita bagi mata pelajaran catering dan penyajian bersama dengan cikgu Ainur kita. Bismillahirrahmanirrahim. Silakan cikgu. Okey, terima kasih Akmal Baik, hari ini kita tengok, okey, tadi uh, Akmal dah sebut uh, tentang menu, dia dah panggil tadi uh, apa pelajar-pelajar kita. Okey, jadi pada hari ini untuk mm -hmm. uh, subjek katering dan penyajian untuk SPM 2021, okey, kod kertas adalah 7202/1. Kenapa mm -hmm. dia dipanggil palang /1? Kerana ini adalah kertas 1, kertas teori. Kertas 2, kita ada kertas 2. Kertas 2 adalah kertas khusus amali lah. Okey. Okey, baik. Okey, so kita tengok seterusnya. Okey, apa yang kita akan dapat uh, untuk hasil pembelajaran pada uh, topik pada hari ini. Mm -hmm. Okey, jadi kita harapkan uh, di akhir siaran ini murid dia dapat menyatakan definisi menu. Okey, bila kita tanya apa itu menu, dia tahu nak jawab apa itu menu. <laughs> Okey. Okay. Yang kedua, menjelaskan jenis menu. Uh, yang ini, kita kadang-kadang kita tahu itu menu tapi kita tak tahu jenis-jenis dia. Okey, yang ketiga menerangkan kepentingan perancangan menu. Mm -hmm. Yang keempat mengenal pasti fungsi menu dalam perkhidmatan makanan. Okay. Yang kelima menghuraikan faktor yang mempengaruhi perancangan menu. Dan yang keenam kita boleh tengok menu berdasarkan jenis mm -hmm. sajian. Boleh saya teruskan Ahmad? Boleh, ada cikgu, silakan. Oh, Okey, ada, eh. Ya? Baik. Okey, jadi definisi menu Okey jadi tadi Akmal dah tengok uh, kepada apa tu buku menu tadi? Yep. Uh, yang dipegang tu. Okey. Jadi kalau tengok kepada buku menu tu apa yang boleh dikatakan bila saya tanya apa itu menu, apa yang Akmal boleh sebut? Uh, apa jenis makanan yang ada dalam menu supaya customer customer. Oh, pelanggan? pelanggan dia nak uh, order apa lah cikgu? Oh. Uh, dekat sini kuasa dapat lihat ada yang set untuk 4 orang makan, enam uh. orang makan dan juga 10 orang makan dan juga kita ada menu-menu untuk yang alakat cikgu. Ha. Uh. Ha. Uh. Okey, baik. Kita tanya dengan pelajar kita, betul tak jawapan abang Akmal? Uh, uh -huh. Siapa yang boleh mengesahkan jawapan tu betul atau tidak? Ya. Yeah. Ada siapa? Boleh angkat tangan? murid-murid ha aha yanggi yanggi ha mana yanggi yanggi oh. eh yang ini ke yanggi ini dari sini kan <laughs> lain pula ya yeah, cikgu ha. okey yeah. ha jadi abang akmal cakap tadi uh, menu dia ada apa tadi, akmal dia ada set-set uh, makanan untuk empat orang makan enam orang makan dan juga ada makanan-makanan yang ala kad ah ha. betul ha. jawapan tu yanggi cakap betul okay. Alah cakap lambat betul. lah yang ah, <laughs> Baik, cakap betul. <laughs> okay. Siap kau buka sekolah nanti. Okey, baik. Jadi, itu adalah jawapan secara rawak oleh Akmalah. Jadi, ya. kita tengok apa itu definisi menu sebenarnya. Dia adalah senarai makanan yang ditawarkan oleh sebuah premis perkhidmatan makanan mengikut jenis dan gaya sajian berserta senarai harga. Ah, okay. Jadi, secara ringkasnya, dia adalah senarai makan mm -hmm. dan mengikut jenis sajian mm -hmm. dan juga dia mesti ada senarai harga. Baik. Ha maksudnya kalau dia ada senarai makan tapi tak ada harga kita mm -hmm. tak jadi lah dekat situ. Betul. Dia cuma ada senarai makan saja kita panggil. Mm -hmm. ha, tapi kalau dia ada senarai harga je tak ada pula senarai makanan dekat situ mm -hmm. tak jadi juga menu. Betul dia cuma juga. ada harga saja. Mm. Okey. Baik. So ini ialah definisi menu. Okey, kita tengok pula kepada jenis menu. Mm -hmm. Ha, okey. Sebelum kita pergi kepada jenis menu ni Okey, kalau Akmal tu kat situ kata ada empat orang makan. Yeah. Lepas tu dia ada apa lagi tadi? Enam orang makan, sepuluh oh, orang, 6 makan, orang dan makan. Dan ha, juga okay. yang ala kad menu cikgu. Ah, ha, so ala kad tu adalah salah satu jenisnya. Mm -hmm. ah, ha, lagi satu jenis tahu tak? Ah, ha, kalau ada ala kad mungkin apa lagi cikgu lagi satu? Okey, girls, siapa boleh tolong Abah Akmal? Siapa hmm. apa lagi satu? Ha. Mungkin dari sini, dari sini angkat ha, tangan. Dari sini. Silakan dari sini. Selain daripada alakat, kita ah. ada juga. Menu table dot Okey Menu table dot Abang Akmal oh. Dia kata ha, Okey Baik Jadi kita tengok Apa beza alakat Dan juga table dot Okey mm -hmm. Alakat dia menawarkan Pelbagai jenis hidangan Dengan harga berasingan Okey Sabah Akmal Boleh tengok dekat situ kan Ya yeah. Okey Dekat pada buku Buku apa tu Buku menu tadi tu uh -huh. ah, Yang alakat tu Maksudnya dia ada Senarai makanan Dengan harga yang berasingan mm Hmm. Okey kalau table dot pula, dia merupakan satu set hidangan lengkap, bermula dengan pembuka selera, ah. sup, hidangan utama, pencuci mulut dan kopi dengan harga yang ditetapkan bagi satu orang. Mm -hmm. ha, itu adalah set menu. Kita panggil set menu juga sebenarnya untuk okay. table dot ni. Okey. Kemudian alakat, pelanggan boleh pilih hidangan daripada menu mengikut cita rasa sendiri. Mm -hmm. Okey, Maksudnya kalau kita nak makan nasi, kita pilih je lah nak nasi goreng, mm -hmm. nak nasi goreng paprik, nasi goreng pataya dan sebagainya. Okey, tapi kalau table dot pula, dia ada tiga atau empat hidangan dalam set yang dah memang disediakan. Mm -hmm. Okey, jadi kita tak ada pilihan lah dekat sini. Ya. Yeah. Ha, baik, hidangan untuk alakat pula, hidangan disediakan oleh pihak dapur berdasarkan pesanan yang diterima. Mm -hmm. Okey, kalau dalam bahasa Inggeris ni kita panggil made to order lah. Okay. Bila kita pesan, baru dapur akan masak. Mm -hmm. Okey kalau table dot mise en place yang rapi bagi memastikan hidangan disediakan dalam waktu yang singkat maksudnya mise en place ini disediakan di awal okey persediaan tu dilakukan awal jadi uh, bila dia dapat je untuk uh, tempahan tu terus buatlah Okey, alakat pula menu ditukar sebulan sekali bergantung kepada organisasi. So, ada kedai yang dia akan tukar sebulan sekali. Mm -hmm. Okey, ada kedai yang dia akan berterusan sahaja. Okey. Baik. Menu, kalau untuk table dot, menu mungkin bertukar setiap hari, minggu atau bulan bergantung kepada organisasi. Mm -hmm. Ini biasanya dia mengikut tema. Okey, biasanya kalau dekat hotel, okay, dia akan kalau kata untuk kerajaan, musim Christmas, perayaan. perayaan dan sebagainya. Mm -hmm. Baik. Okey ini adalah contoh. Ah okey. Akmal boleh beza tak yang mana satu alakat dan yang mana satu table dot? Akmal boleh beza tak? Yang mana cikgu? Yang ini eh? Ya. Yeah. Kalau saya dapat lihat cikgu ada dua jenis perbezaannya uh -huh. yang dekat kaki kopi kafe tu uh, menyenara menyenaraikan Minuman-minuman uh, yang ala kad lah okay. uh, Made to order Macam seperti cikgu ada katakan tadi mm. Yang di sebelah the dining room tu Dia ala-ala fine dining cikgu Ah oh, uh, Betul dia ke, cikgu? Jadi dia adalah menu apa? Ya yeah. Jadi dia adalah menu Table dot Ah oh, Okey siapa yeah. boleh mengesahkan? Nicole, Betul ke jawapan Abang Akmal Nicole? Hmm cakap betul. Ya, ya betul. Oh, Mesin ya betul. baik betul. Okey, <laughs> baik. So, ini adalah uh, contoh mm -hmm. kaki kopi kafe adalah contoh menu uh, ala kad dan ini Aha. adalah contoh menu table d'hote. Ya. Yeah. Cikgu, yeah. izinkan saya untuk bertanya kepada cikgu. Sebenarnya yeah. kan, apa kepentingan untuk kita merancang di dalam menu tu, cikgu? Uh, itulah dia. Jadi, sekarang ni baru kita nak tengok kepada kepentingan perancangan menu ni. Mm -hmm. Kenapa sangat penting untuk kita merancang menu? Okey. Baik. Okey, kepentingan perancangan menu di sini ada dua. Yang mm -hmm. pertama, menyediakan sajian yang seimbang dari aspek rasa, warna, mm -hmm. nutrien, tekstur, bahan makanan dan kaedah memasak. Okay. Maksudnya dekat sini tak adalah makanan kita kalau dari aspek rasa, yang pedas tu semuanya pedas. Kalau masam semuanya masam. Okey, kalau dari segi warna pula tak adalah mm. semuanya warna hijau. <laughs> Okey, jadi dalam hidangan kita tu ada yang warnanya merah, ada yang warna kuning dan sebagainya. Okay. Tekstur pula Okey, tak adalah semuanya keras atau semuanya lembut, mm -hmm. semuanya berderai. Begitu juga dengan kaedah memasak. Ya. Okey, kita ada beberapa kaedah memasak dan salah satu contoh kaedah memasak ke, siapa boleh bagi tahu? Mhm. Mm Murid-murid boleh angkat tangan? Okey. Salah, sa satu, kaedah ha. Liana. Liana. salah ha. satu kaedah memasak. Liana. Liana. Ya cikgu, salah satu kaedah memasak Liana. Ha salah satu kaedah memasak apa dia? Ha. Uh. Benda <laughs> yang awak makan setiap hari tu. <laughs> kalau ayam, kalau kalau uh, restoran makanan segera, ayam uh -huh. itu apa kaedah masak dia? Goreng. Uh macam aweng. Hmm. Dia lama sangat tak pergi sekolah ni. Bukan, oh. dia lama tak makan tu, cikgu. <laughs> Fast food. <laughs> Okey. Yang kedua pula adalah menyediakan hidangan mengikut kemampuan, kegemaran mm. dan keperluan individu. So macam kita tahu, keperluan individu berbeza antara dewasa dan kanak-kanak. Baik. Okey. Baik. Kemudian kita tengok pula fungsi menu. Apa fungsi menu tu? Mm -hmm. Okey. Kita ada tiga bahagian di sini fungsi menu ni untuk pengusaha premis perkhidmatan makanan, kemudian untuk pekerja dapur dan juga untuk pramu saji. Okey, untuk pengusaha premis makanan dia sebagai media komunikasi. Maksudnya per, uh, pengusaha tu tak perlulah pergi kepada setiap meja, setiap pelanggan bagi tahu okey uh, restoran kami ada sajian 1 sampai 100. Okey, jadi di situlah fungsinya menu tu. Okey, kemudian sebagai media promosi. Okey sama juga macam kita ada promosi kadang-kadang kita ada menu baru contohnya ataupun potongan harga. Okey mm -hmm. jadi kita tak perlulah nak bagi tahu dekat setiap pelanggan tu yang hari yeah. ni kita ada promosi istimewa dan sebagainya. Okey untuk pekerja dapur pula menentukan bahan makanan yang diperlukan. Okey, jadi sebagai untuk pekerja dapur ni daripada aspek tukang masak lah, jadi dia tahulah apa yang dia nak beli dan sebagainya. Menentukan peralatan yang, dit, yang ditentukan, okey, sebenarnya yang diperlukan, uh -huh. okey, jadi nak masak tom yum guna peralatan apa, nak masak uh, chicken chop guna apa, okey, kepakaran pekerja yang diperlukan, okey. Jadi boleh je sebenarnya kalau kita nak ambil orang yang orang kata uh, profesional uh, uh, yang tak profesional. Okay. Tapi dia akan mengambil masa lah untuk kita uh. mengajar dia masak. Jadi inilah dia. Baik, untuk pramusaji. Ah uh, ni perkataan pramusaji yang Akmal tanya tadi kan? Waiter. Ya, uh, waiter. Ha. Uh -uh. Okey. Menentukan jenis peranggu meja yang diperlukan. Jadi peranggu meja untuk alakat dan table dot dia berlainan. Oh, ya. Yep. Okey. Okey, menentukan jumlah dan jenis peralatan menghidang menentukan jumlah pramusaji yang diperlukan. Okey. Okey. Ada soalan? Girls ada soalan? Tak ada. Abang Akmal pun tak ada soalan. Faham cikgu? Faham. Bagus. Yeah. Okey. Jadi kita tengok pula bila kita nak merancang menu, apa pula faktor yang mempengaruhi perancangan menu ni? Mm -hmm. Okey. Jadi antaranya yang pertama adalah jenis hidangan. Kita tengok dekat sini. Okey, kita nak memperbagaikan jenis hidangan kita. Uh -huh. Yang kedua, keperluan macam saya kata tadi untuk uh, dewasa dan kanak-kanak keperluannya berlainan. Kegemaran. Uh, setiap orang tak sama kegemarannya. Mungkin uh -huh. saya suka pedas, Akmal suka manis. Ha, uh -huh. uh, okey. Keseimbangan sajian dari segi aspek nutrien, rasa dan warna tadi. Okey, dan juga sumber Okey, sumber ni daripada sumber kewangan. Contohnya kalau premis pigmentan makanan tu dia mesti ada peruntukan modal. Mm -hmm. Okey. Kemudian daripada aspek uh, bahan makanan. Okey, jadi bahan makanan yang kita nak buat tu mestilah boleh di uh, senang didapati, okey, mudah di uh, supply. Mm -hmm. Okey. Kemudian kemudahan fizikal, uh, di sini contohnya adalah peralatan uh, memasak. Okey, alat penjimatan masa uh, diberi keutamaanlah untuk hmm. menggunakan untuk digunakan dalam ni. Hmm. Contohnya uh, ketuhar gelombang mikro, pengisah makanan, okey. Uh, dan juga dekat sini kita dalam sumber ni juga kita mengambil kira masa masa penyediaan. Ah. Okey, jika masa penyediaan penyediaan itu lebih singkat lebih bagus. Hmm. Jika dia tidak mengambil masa yang lamalah. Baik. Hmm. Okey, cikgu, semalam saya ada buat ulang kaji mengenai mata pelajaran ini, cikgu. Hmm. Dan saya kurang faham mengenai jenis sajian tu, cikgu. Mungkin cikgu boleh terangkan? Jenis sajian. Hmm. Okey. Baik. Um kita nak tengok sekarang ke jenis sajian tu? Ah, ha, terpulang kepada cikgu. <laughs> okey, baik. So, jenis sajian, maka jenis sajian ini, okey, ha, ha. kita ada baik. Ah, ha, kita tanya dulu dekat adik-adik ini. Kita ha. ada berapa jenis sajian sebenarnya? Okey. Siapa yang boleh tolong cikgu untuk jawab? Berapa jenis sajian kita ada? Siapa tu? Nurul Liana. Okey, silakan Liana. Okey, kita ada dua jenis sajian iaitu sajian timur dengan sajian barat. Tu je. Kita ah, ada sajian. sajian Timur dan Sajian Barat. Barat. Okey, baik. Kita akan uh, semak. Uh -huh. Okey, semak jawapan Liana betul ataupun tidak selepas ini. Ya, selepas ini, Cikgu. Kita nak oh, pergi mana? Selepas Ha? <laughs> kita, order makanlah, oh, okay. Lapar. Okay, kita order makan lah <laughs> Kita order makan Cikgu lapar kawan-kawan ha, Jadi Sebelum kita nak berhenti rehat Aku nak imbas sedikit Yang mana tadi kita dah sentuh pun Antaranya kepentingan Perancangan menu Definisi menu Dan juga jenis menu Ada alakat Dan juga Table dough Dan selepas ini Kita nak sentuh pula mengenai jenis iran, Jenis sajian Jadi kepada murid-murid Jangan ke mana-mana Selepas ini Kita akan kembali lagi Dalam sukses SPM 2021 Cikgu nak order makan apa cikgu? Uh, ice cream Ice cream. Dede TV KPM. Alhamdulillah masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya Akhman dan juga Cikgu Ainur kita. Baik tadi sebelum kita berhenti rehat, Cikgu ada bertanyakan soalan kepada murid-murid apa itu jenis sajian. Dan Amanina, maksud saya Liana ada memberitahu ada dua jenis sajian iaitu sajian timur ...dan juga sajian barat. Betul ke cikgu yang diberikan jawapan oleh Liana itu? Haa, hmm. okey. Sebenarnya jawapan yang Liana bagi itu kurang tepat. Sebenarnya okay. adalah? Sebenarnya kita ada 8 jenis sajian. Uh -huh. Yang Liana sebut itu adalah jenis menu. Okey. Okay, kita ada menu sajian barat dan menu sajian timur. Okey. Okey, baik. Kita tengok apa jenis sajian yang ada di sini. Uh -huh. Baik, yang pertama kita ada sarapan pagi. Okey. Ah. Dekat sini saya ada bagi uh, jam kan? Okey. Okey. Ha, baik, di sini jam ini menunjukkan bila sarapan pagi ini sepatutnya diambil. Hmm. Okey, ha, ini dia. Sajian timur dan sajian barat yang dimaksudkan oleh Liana tadi. Okey. Okey, so kalau kita tengok dekat sini sarapan pagi ini, okay, kalau kita tengok dekat sini ada nasi lemak, kalau untuk sajian timur, sambal kerang, telur hmm. rebus, hirisan timun dan air teh dan kopi. Hmm. Okey, sarapan pagi ini sepatutnya dia adalah satu menu yang penuh dengan karbohidrat dan dia perlu berat. Hmm. Ha, kerana dia untuk mengisi perut kita yang lama kosong sebab kita tidur waktu itu kan hmm. Okay. Jadi dia mestilah yang boleh memberi tenaga kepada kita untuk melakukan aktiviti pada awal hari. Okay. Okay. Baik. Sama juga dengan menu sajian barat kalau kita dekat, tengok dekat sini. Ada roti bakar, telur rebus, kacang panggang, sosej, air teh dan kopi. kopi. Ya. Yep. Baik. Jadi selepas sarapan pagi sepatutnya kita ada minum pagi. Oh. Ah. Okay. Jadi apa beza menu sarapan pagi dengan menu dengan uh, minum pagi ni? Iyalah, cikgu. Ha, apa bezanya cikgu? Oh, tanya cikgu balik. Baik, cikgu terangkan. Okey, jadi minum pagi ini uh, menunya lebih ringan. Okey, menunya lebih ringan. Aha. Kalau kita tengok, okey, kita ada kuih koci, hmm. kuih cara belau dan air kopi ini untuk sajian timur. Okey, okay. kalau sajian barat, uh, dia cuma ada puff sardin, brownies dan air kopi. Hmm. Dan dia diambil Ha, pada pukul lebih kurang pukul 10 pagi lah akmal ini sebelum ha. kita mengambil uh, makan tengah hari cikgu kan ah ha, sekadar untuk melapik perut mm -hmm. okey dan pemilihan menu ini okey kita boleh ambil pemilihan menu ini berdasarkan kaedah memasak okey so maksudnya kalau kita dah ada satu uh, kuih yang goreng mungkin satu lagi kuih tu mestilah kaedah merebus mm -hmm. okey kemudian dari aspek uh, rasa okey okay, macam ni eh uh, pav sardin dan brownies. Mm -hmm. Okey, satu pedas, satu lagi manis. Mm -hmm. Okey, tak adalah semuanya pedas, tak ada semuanya Mani. manis. Okey. Baik. Yang Yi, selepas minum pagi kita ada apa Yang Yi? Ha. Uh, minum pagi atau selepas dah, dah selepas habis minum, minum pagi minum tengah hari minum tengah hari minum tak payah makan hari. bagus punya yang yi awak tak mau makan ke <laughs> nak minum saja ke makan tengah hari makan tengah hari makan sebut makan, makan hari. Makan? makan tengah hari cantik hmm. ya yeah. okey makan tengah hari lu yang yi Aha. baik jadi kalau makan tengah hari pula uh, saya letak jam dekat sini okey pengambilan pengambilannya lebih kurang dalam pukul 12 yeah. 12 tengah hari okey dan makan tengah hari dia mestilah satu hidangan lengkap ah mm -hmm. uh, maksudnya lengkaplah dekat sini uh, ada sayurnya ada pelbagai protein mm -hmm. okey pelbagai uh, nutrien di sini yeah. okey Ha kalau kita tengok kalau sajian timur kita biasalah dengan nasi. Mm -hmm. Ha siap ada ikan kelibaka air asam. Okey sedap. Labu masak lemak okey agak-agak sebagai pencuci mulut. Okey ini menu sajian barat. Mm -hmm. Okey macam biasalah dia ada bermula daripada pembuka selera salad. kemudian ha, salad dia dekat situ kemudian mm -hmm. dia ada hidangan utama dia ada dessert pencuci mm -hmm. mulut. Okey. Ha ah dia dah pergi sana dah makan tengah hari ha. ha so lepas makan tengah hari ha. ni baru betul cikgu minum petang ha kita minum petang yep okey jadi minum petang ni apa bezanya dengan minum pagi ha cikgu nak saya jawab atau mungkin murid-murid kita yang hebat ini cikgu aa ha. siapa boleh jawab nikol Apa bez minum pagi dan juga minum petang ya yeah. nikol Uh, minum pagi dia uh, lebih ringan makanan dia. Ah, okay. kalau minum petang? Minum petang? Ha. Huh. Uh, minum petang dia minuman saja minuman saja. Okey, nah, mungkin mungkin dia ringan jugaklah cikgu uh, maafkan. maafkan, maafkanlah dia. Cikgu yeah. maafkan dia. Okey, jadi minum petang sebenarnya uh. dia tak jauh beza pun dengan minum pagi. Yeah. Okey, kerana fungsi kedua-duanya hanya adalah untuk mengalas perut. Uh -huh. Kalau minum pagi tadi, fungsi dia adalah untuk mengalas perut sementara menunggu waktu makan tengah hari. Tengah hari. Minum petang pula... Untuk mengalas perut... Sementara menunggu untuk... Makan malam... Pandai Akmal... Lepas ni ah, si, okay. masuk kelas cikgu... Okey... <laughs> Baik... Jadi kita tengok juga... Okey... Pemilihan okay. menu juga adalah... Berdasarkan kaedah memasak... Okey... Ha, kaedah memasak... Kita ada banyak sebenarnya kaedah memasak... Betul... Selain daripada menggoreng... Kita ada mengukus. merebus... Mengukus... Hmm -hmm. Okey... Dan juga dari segi tekstur... Dan juga warna... Yep. Satu lagi adalah apa Amanina... Amamina. Ha. ha. Amamina on in mic dulu. Okey. Uh. Tadi cikgu cakap ada menggoreng, betul. Ah ha, itu kaedah memasak. Haah. -ha. Jadi dia mesti kita tengok dekat sini, uh, pemilihan menu ini mestilah hmm. berdasarkan satu kaedah memasak, yang kedua berdasarkan rupa, warna, tekstur dan hmm rasa. Iya, rasa. Iya. Yeah, yeah. Amarina okay. jangan tahu kau takut, Amarina. Abang ada. <laughs> Selamat hari ini kerana abang ada. Yeah. <laughs> mm -hmm. Okey. Jadi ini adalah waktunya untuk minum petanglah sekitar mm. dalam pukul 4 macam tu. Baik. Okey. Kemudian kita tengok pula makan malam. Mm. Okey, malam makan malam pengambilannya sekitar dalam pukul 8. Okey, kemudian menunya berdasarkan masa yang kita ada untuk penyediaan. Mm -hmm. Okey, uh, tak jauh bezalah pun dengan makan tengah hari. Ya. Yep. Baik. Okey, ini makan lewat malam ataupun kita panggil supper biasanya dia le sangat ringan, miun, biskut dan sebagainya. Ya. Yeah. Okey, jadi kita beralih kepada soalan. Okey, ini contoh soalan untuk bahagian A. Mm -hmm. Okey, di mana kita ada bahagian A dan bahagian B. Bahagian B, eh bahagian A kita ada 60 markah. Mm -hmm. Maafkan saya. Okey, bahagian B pula kita ada 40 markah. Ya. Okey. Jadi hari ini kita akan bincangkan tentang soalan bahagian A dululah. Okey. Okey. Baik. Ini adalah soalan jenis fakta. Uh -huh. Okey. Jadi kita tengok dekat sini, menu merupakan senarai makanan yang ditawarkan oleh sesebuah premis perkhidmatan makanan mengikut jenis hidangan beserta senarai harga. Nyatakan dua jenis menu dalam perkhidmatan makanan. Ha. Siapa uh -huh. boleh tolong cikgu? Okey mungkin boleh angkat tangan ah, okey dah sini dari sini silakan dah sini menu alakan dan menu table dos. Oh, okay, Okey, kita tengok betul ke tidak alakat dan table dot. Okey. Ye, yeah. okay. tepuklah sikit untuk kawan awak. Dah boleh, boleh sekali. boleh jawab SPM. Aa, <laughs> okay, Okey, terbaik okay. dari sini. Ah, ha, jadi soalan fakta ni dia mesti dia fakta lah ataupun dalam bahasa Inggeris kita panggil fact. Dia tak boleh tukar-tukar dah. Betul. Ah, ha, okey dia tak boleh bagi jawapan selain daripada tu. Ah, ha, dua jenis menu, menu bersenarai ke apa tak boleh eh. Mm -hmm. Okey. Kemudian Okey, ini adalah soalan jadi fakta juga, tapi okay. dia adalah tulis jawapan item perwakilan. Baik, dia bagi dua pernyataan dekat sini, mm -hmm. okey, X dan Y. Okey, kita tengok X ada harga tetap masa penyediaan dan sebagainya. Y ada harga berasingan mengikut hidangan. Ah, ha, kalau tengok poin nombor satu pun dah tahu dah. Hmm. Jadi siapa boleh tolong cikgu? Alia boleh, Alia. Hmm. Oh, ah, Alia. Aliana. Aliana. Okay, okey, Aliana. Silakan Aliana. Uh, yang X tu table 2 okay. and Y ala kait Anda okay. pasti? Tak apalah, cikgu pastikan Okey, mungkin <laughs> boleh beritahu X tu apa lagi sekali Liana? X table Okey. Y ala Y ala Ah, ha, Okey, so betul jawapan dia dekat sini Baik Okey okay. Ini adalah soalan untuk urutan ataupun susunan mm -hmm. Siapa boleh padankan ni? Hmm. Okay. Ini adalah untuk menu table dot. Dia bermula dengan uh, appetizer, sup, apa pembuka selera, sup, okay, hidangan utama. Ya. Ah, siapa boleh susun? Okay. Ada sesiapa? Murid-murid kita daripada sekolah menengah kebangsaan uh, perempuan uh, air saya panas. Saya ah, uh, Ya, Alia. Okay, Alia. Silakan. Um, yang pertama ni suas salad. Okey. Okey. Yang kedua, cream of broccoli. Okay. Mm -hmm. Yang ketiga, lime medallion sweet garlic cream. Mm -hmm. Okay. Dan yang keempat, apple pie alamut. Okay. Ah. Alright. Betul so, ke betul jago? jawapan dia di sini, okay. Yang yeah. pertama adalah niswa salad. Okay, ini adalah sebagai pembuka selera. Kemudian, cream of broccoli adalah sup. Kemudian, lamb medallion sweet garlic cream adalah hidangan utama. Apple pie alamut adalah pencuci mulut. mulut. Baik. Okey, ini beralih kepada jenis select lah. Uh, Okey, jadi di sini pelajar kena berhati-hati. Mm -hmm. Okey, kerana arahan dia di sini adalah tandakan betul. Right di sini. Okey. Okey, tandakan betul di sini dan juga pangkal. Maksudnya dia hanya nak dua simbol ini sahaja. Jangan okay. tulis B-E-T-U-L tu tak boleh lah. Mm -hmm. uh, kalau tak dia akan uh, ditolak markah di situ. Mm -hmm. Okey, baik siapa boleh tolong cikgu untuk soalan yang ini? Ya. Yeah. Saya cikgu. Iya. Silakan. Uh, yang yang pertama menentukan bahan makanan yang diperlukan yang betul. Okey. Okey. Yang kedua menentukan jenis perangku meja yang diperlukan salah. Okey. Okey. Yang ketiga. Yang ketiga menentukan kebakaran pekerja yang diperlukan betul. Ha. Ha. Nicole kena berhati-hati dekat sini Nikol. Okey, ha -ha. kerana jawapan satu adalah betul, dua adalah betul, tiga salah dan empat adalah betul. Hmm. Okey, okay. ha. ini. Okey, cikgu. Ha. ha. sebelum kita nak pergi ke soalan seterusnya ni, Ya kita nak berhenti rehat dulu tapi sebelum itu mungkin saya nak imbas kembali apa yang kita dah belajar tadi cikgu eh kita dah sentuh mengenai jenis sajian dan juga kita dah melihat contoh-contoh jenis soalan bagi mata pelajaran ini untuk bahagian A eh, walaupun nampak mudah tapi berhati-hati kadang-kadang dia minta betul kita mungkin tuliskan salah. Ha, jadi hmm. pastikan sentiasa kena faham apa kehendak soalan. Okey kita berdiri lihat. Selepas ini kita akan sambung balik dengan mata pelajaran kita catering dan penyajian dalam sukses SPM 2021. TV KPM itu dia kalau anda dapat lihat tadi kan antara jenis-jenis menu yang ada dan di atas meja saya juga saya nak kongsikan kepada murid-murid di luar sana ini ada dua jenis menu yang mana tadi cikgu Ainul ada mengatakan satu yang ala kad dan juga satu yang table. Duh, cikgu ini ha dihasilkan oleh murid kita yang ini Nikol dan juga yang ini Alia. Cukup hebat dah kalau kita dapat tengok pun rasa macam nak order je sekarang. Ha. Okey, jadi kembali lagi dalam sukses SPM 2021. Cikgu Ainul, tadi kita berhenti di satu soalan hmm. yang mana kita nak tahu sama ada soalan itu betul ataupun salah. Ya yeah, cikgu? Ya, yeah, betul. Mesti kita, kita boleh teruskan? Silakan. Okey, jadi ini adalah soalan fakta tapi dia adalah jenis Baik. Like. Ya. Yep. Okey, jadi sekarang ni kita beralih kepada soalan seterusnya pula. Okey, okay. masih lagi soalan fakta, mm -hmm. tapi kersonografi dia adalah tulis betul atau salah. Okay. Ha. Okey. Jadi, sebahagian pernyataan di bawah adalah berkaitan dengan jenis minum pagi. Hmm. Ah, ha. sajian minum pagi. Jadi kita ada berapa jenis sajian tadi? Kita ada lapan. Betul. Okey. Jadi tulis betul pada penyataan tentang jenis sajian yang tepat dan salah yang tidak berkaitan. Okey. Okey. Jadi siapa yang boleh tolong cikgu untuk soalan ini? Boleh angkat tangan. Siapa? Saya cikgu. Okey. Lu Yang Yi. Okey. Yang Yi. Yang pertama... Sajian ini ambil antara sarapan dan makan tengah hari betul. Hmm yang kedua pilih menu tip pakai pakai berbagai dari segi dari segi, Texture, tekstur uh -huh. rasa dan kedai masak atau oh, kedai masak kaedah ma memasak, kaedah memasak cikgu ha. ha, kaedah memasak yang ini bukan kedai okey okay. pilih yang ketiga pilih menu bergantung kepada majlis formal atau tidak formal salah Okey. pilihan keempat, menu. Okey. Biasanya okay. dihidangkan kuih serum savory dan manis hmm. serta menu minuman panas. Betul. Okey. Hmm. Jadi dekat sini so jawapan yang Y e ada tiga betul dan satu salah. Okey. Okey, sajian ini diambil antara sarapan dan makan tengah hari yang dikata e betul. Hmm. Pilihan menu diperbagaikan betul. Pilihan menu bergantung kepada majlis formal atau tidak formal. Kenapa tu yang Y e kata salah? Haah. -ha. Hmm. hmm. Kenapa hmm, salah? Sebab majlis formal ialah hmm. Ha. Mhm. Mm Kerana majlis formal ialah ialah ialah. Uh. Aha. Untuk makan malam. Hmm uh, yang majlis formal ialah makan makanan yang dihidangkan untuk makan malam, uh. yeah, betul ke? Dihidangkan. Ha. Ya, betul. Tidak formal ialah Ha ah. Oh. Okay. makanan yang lidah Formal Ah, yelah yangyi. E. Ah. Baiklah kita tengoklah jawapan yang ini sama ada betul ataupun salah. Okay, okay. Yang pertama betul. Ah, okey. Jadi murid di sini berhati-hati, mm -hmm. jangan buat macam cikgu ni. Okey, jadi awak kena tulis betul kerana arahannya tulis perkataan betul, betul atau salah. Betul. Mm -hmm. Okey. Yang kedua juga betul. Yang ketiga adalah salah. Hmm. Okey, hmm. yang keempat adalah betul. Okey, ini salah, pilihan bergantung pada meja formal atau tidak formal. Hmm. Ini biasanya adalah untuk sama ada macam makan tengah hari ataupun makan malam ataupun hidangan kerajian. Hmm. Kerana minum pagi dia hanya sebagai alas perut sahaja. Okey, jadi yeah. dia tak ada formal atau tidak. Hmm. Baik, kita tengok pula soalan terminologi. Oh. Okey. Ha. Baik. Kad menu ini menunjukkan menu Girls. Aha. Ada siapa nak jawab? Ya. Siapa? Nina. Amanina boleh? Ah, Nina boleh? Ini cikgu. Ah, menu apa Nina? Menu table dot. Okey, kenapa Nina kata ini adalah menu table dot? Mm -hmm. Sebab dia dah satu set. Ah, kerana dia adalah set menu yang lengkap cikgu. Yang dulu, lengkap. Eh. Oh, pandai hmm. Akmal bagus. <laughs> <laughs> Okey. Alright. Baik, ini adalah soalan terakhir. Okey, jenis sidangan salah satu faktor mempengaruhi perancangan menu. Empat faktor yang mempengaruhi perancangan menu. Siapa boleh tolong? Yap. Yang pertama. Untuk soalan terakhir ni. Ha, Liana. Okey, Liana, silakan. Yang pertama keperluan. Ha, okay. dua. Yang kedua, kegemaran. Okey, tiga. Keseimbangan sajian dan air sekali sumber. Okey, hmm. right. Kita ada empat di sini. Keperluan, kegemaran, keseimbangan sajian dan sumber. Okey, baik. Itu satu soalan kita hari ini. Seterusnya, cikgu. Okey, seterusnya. Ha, soalan macam ni, macam mana kita nak jawab cikgu? Okey, macam ni kalau soalan dia terima kasih, kita jawab sama-sama. <laughs> ha, okey. Ha, ah, okay. itu sahaja jawapan dia. Sangat mudah. Baik. Satu markah. Cikgu, sebelum apa-apa yeah. pun sebelum kita nak berterima kasih cikgu, yeah. mungkin cikgu boleh memberikan rumusan apa yang kita dah belajar untuk hari ini cikgu. Silakan. Okey, jadi di sini kepentingan merancang apa merancang merancang menu ni, okey, adalah sebenarnya untuk kita menghasilkan satu menu yang se imbang sebenarnya uh -huh. seimbang dari dari segi uh, rasa uh -huh. dari segi warna okey tekstur uh -huh. dan juga nutrien kerana itu yang lebih pentinglah kerana Baik. apa yang kita gemar tak semestinya orang lain gemar betul ha uh, okey apa yang kita suka rasanya tu tak semestinya orang lain juga suka uh -huh. okey jadi itulah dia kepentingan untuk merancang menu sebelum uh -huh. kita beralih kepada menu-menu yang lain lain dan cikgu hmm. mungkin cikgu boleh kongsikan juga kepada murid-murid di luar sana kan. apa antara kesilapan-kesilapan sering dilakukan oleh murid-murid ini cikgu. Suatu so, mereka menjawab bagi mata pelajaran ini. Ah ha, yang pertamanya biasanya dia tidak a uh, peka kepada soalan tu. Okey okay. ha, macam tadi kan ada soalan tandakan betul ataupun mm -hmm. tuliskan betul. Biasanya kita dah kata dekat situ tanda tapi mm -hmm. dia tulis sepenuh-penuhnya dalam tu betul. Okey, kadang kita suruh tulis, mm -hmm. dia tandakan dekat situ. Jadi mm -hmm. itu juga adalah satu kesilapan yang ...kerap kali dilakukan oleh murid-murid kita lah. Ah. Uh, jadi uh, kesimpulannya di sini adalah... ...baca soalan tu betul-betul... Okay. ...dan fahami kehendak soalan itu betul-betul. Ah. Hmm. Itu tips dia juga cikgu kan? Itu Secara itu tak tip. langsung? Ya. Baik. Sebelum kita nak berterima kasih kepada cikgu Ainur... Uh, ...yang katanya nak makan aiskrim sekejap ya. lagi tu. Ya. Yang mana di akhir pembelajaran hari ini... ...kita dah pun sentuh mengenai definisi menu. Kita dah pun sentuh mengenai jenis menu. Apa sebenarnya kepentingan uh, perancangan menu dan juga fungsi menu dalam perkhidmatan makanan dan tak lupa juga menu berdasarkan jenis-jenis saja yang mana tadi cikgu Ainur ada sebutkan 8 cikgu eh yeah. kita bermula dengan sarapan ada minum pagi uh, makan tengah hari minum petang dan seterusnya dan diharapkan apa yang dikongsikan oleh cikgu Ainur itu dapat membantu murid-murid di luar sana untuk mendapat keputusan yang cemerlang sewaktu SPM 2021 nanti baik Cikgu terima kasih banyak-banyak cikgu. Sama-sama Akmal. Sentiasa murah rezeki cikgu, Setiap panjang umur cikgu. Amin. Amin dan juga pelajar-pelajar kita yang cukup hebat ini daripada Sekolah Menengah Kebangsaan Perempuan Air Panas Kuala Lumpur. All the best guys, stay safe, okay? Baik, jadi kita akan uh, jumpa lagi untuk subjek seterusnya dalam sukses SPN 2021 dan jangan lupa selepas ini ha kita ada rancangan kokurikulum ha, yang mana kita akan belajar antara apa aktiviti-aktiviti yang dilakukan oleh unit uniform tersebut bersama dengan seorang pengacara yang cukup hebat. Nak tahu siapa? Kejap lagi nantikan pukul 6 petang. Kita jumpa lagi saya Akmal Nazri. Assalamualaikum. Bye bye.